Moses 1 menit. Okay, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya menyatakan apakah pandangan kerajaan mengenai cadangan oleh beberapa ahli politik termasuklah ahli Parlimen Keningau berkenaan keperluan perjanjian baru bagi menggantikan Perjanjian Malaysia tahun 1963 dan apakah implikasinya kepada wilayah Sabah dan Sarawak sekiranya Perjanjian Malaysia tahun 1963 dibatalkan dan digantikan dengan sebuah perjanjian baru. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk menjawab tempoh masa 3 minit. Tuan Yang Pertua dan Yang Berhormat Sepanggar. Perjanjian Malaysia 1963 dengan izin is a sacred and foundation document of the formation of the Federation of Malaysia, which means no MA63, no Malaysia. Kalau orang Pandalaman, North Borneo, Sabah, mereka pandangan yaitu MA63 sama dengan batu sumpah, okay, yang telah pun berkali-kali disentuh. Tiada siapa yang harus mengubah perjanjian asas yang membawa kepada pembentukan Malaysia. Mana-mana pandangan yang mencadangkan perjanjian baru Malaysia adalah pandangan yang terpesong dari perjuangan nasionalisme negara. Apabila Perjanjian Malaysia 1963 diabaikan, ianya bermakna membelakangkan persekutuan Malaysia. Pandangan sebegini sangat mengelirukan, jauh dari tersasar dan tidak selaras dengan perlembagaan yang telah kita luluskan di Dewan Yang Mulia ini, yang mana Perjanjian Malaysia 63 kini telah menjadi sebahagian daripada perlembagaan persekutuan. MA63 amat penting kerana tampak tidak akan dia rujuk dan asas untuk membincangkan isu-isu yang dapat memberi manfaat kepada Sabah dan Sarawak. Kita harus memberi tumpuan kepada perkara seperti sama ada perkara yang tersetujui semasa pembentukan Malaysia telah dipatuhi dan sama ada hak itu yang masih belum dipenuhi, maka tanggungjawab kita untuk bersama memastikan ia dilaksanakan. Dan ini juga ditekankan dalam artikel 8 Perjanjian Malaysia dengan izin, and I read, the government of the Federation of Malaya, North Borneo and Sarawak will take such legislative, executive and other action as may be required to implement the assurances, undertakings, recommendations contained in Chapter 3 of the Annexes A and B of the report of the Intergovernmental Committee signed on 27 February 1963, insofar as they are not implemented by express provision of the Constitution of Malaysia. Kita harus bersatu padu membina untuk kekuatan, keamanan dan perpaduan di negara ini demi anak-anak dan cucu-cucu kita. Kita perlu elakkan bermain dengan semantik dan politik kerana ia akan membawa lebih kebaikan daripada kemunduran khas dari segi kesatuan dan kesepaduan keluarga Malaysia. Terima kasih.